Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya ingin membuat beberapa ulasan dan pencerahan tentang isu hutang negara yang dibangkitkan dalam 2-3 hari kebelakangan ini, terutamanya dalam posting media sosial yang berhormat Dato Sri Najib Razak. Terima kasih diucapkan atas keprihatinan beliau. Izinkan saya memberi penjelasan. Pertama, saya ingin memaklumkan bahawa dari 1 Januari hingga hari ini, kesemua pinjaman kerajaan adalah berdasarkan perbelanjaan yang diluluskan di Parlimen sewaktu pembentangan belanjawan 2021. Tidak ada dana tambahan seperti yang didakwa selain dari hasil kerajaan yang biasa dikutip yang kini berkurangan kerana pandemik. Saya ulangi, kesemua pinjaman kerajaan setakat ini adalah berdasarkan perbelanjaan yang diluluskan di Parlimen sewaktu pembentangan belanjawan 2021. Kerajaan juga tidak pernah menggunakan ordinan darurat untuk meningkatkan atau menambah perbelanjaan melebihi had siling yang telah diluluskan oleh parlimen pada Ogos 2020. Kedua, ingin saya memaklumkan bahawa pinjaman kerajaan setakat April 2021 berjumlah 81.8 bilion ringgit dan setakat bulan Mei yang masih belum habis ni adalah sekitar 99.3 bilion ringgit, bukan 115.53 bilion ringgit. Kita sentiasa bersifat telus dan transparan. Kesemua data berkenaan kedudukan fiskal dan hutang negara diterbitkan melalui laman web MOF dan juga web statistik Bank Negara Malaysia. Jumlah 81.8 bilion ringgit ini merangkumi 31.6 bilion ringgit bagi membiayai semula hutang terdahulu yang matang dan 50.2 bilion ringgit yang sememangnya digunakan untuk membiayai perbelanjaan pembangunan. Ini semua termasuklah perbelanjaan dari kumpulan wang Covid-19 yang mana 17 bilion ringgit adalah untuk tahun 2021 merangkumi inisiatif-inisiatif semasa tempoh PKP 2 dan PKP 3 seperti bantuan prihatin rakyat, program subsidi upah, jaringan prihatin, geran khas prihatin dan program e-belia. Saya menjangkakan akan ada yang terfikir untuk bertanya mengapakah kiraan yang dibuat oleh Kementerian Kewangan ini iaitu 81.8 bilion ringgit begitu berbeza dengan jumlah yang didakwa iaitu 115.3 bilion ringgit. Saya lihat di dalam senarai yang dibentangkan oleh Datuk Seri Najib terdapat pinjaman yang dibuat oleh Petronas, pinjaman yang dibuat oleh Kezana dan hasil jualan kepentingan Telekom dan Siltera. Secara terus terang, saya tidak tahu mengapa beliau memasukkan pinjaman yang dibuat oleh Petronas dan Kazanah serta hasil penjualan Siltera atau saham telekom sebagai pinjaman kerajaan. Pinjaman Petronas dan Kazana ialah urusan syarikat masing-masing. Mereka meminjam untuk keperluan modal dan aliran tunai syarikat. Ini hutang mereka. Mereka lah yang tanggungjawab. Saya rasa perlu juga saya beri pencerahan tentang beberapa perkara. Kerajaan hari ini tidak bermain silap mata dalam membuat pinjaman atau perbelanjaan. Hakikatnya, kerajaan sekarang tidak membuat pinjaman di luar belanjawan tahunan ataupun off-balance sheet tidak seperti kerajaan terdahulu. Pembiayaan off budget ini berjumlah 50 bilion ringgit. Dalam menyebut hutang negara, kita tidak dapat lari dari menyebut hutang legasi 1MDB, SRC, SSCR dan sebagainya. Kita telah diminta untuk move on, tetapi kita membicarakan hutang negara. Adalah penting rakyat tahu ke mana perginya duit kerajaan yang sepatutnya digunakan untuk membantu rakyat, terutama dalam suasana COVID-19 yang menekan. Kesemua liability ini dibuat dahulu tetapi selain daripada pembayaran faedah, kita juga perlu membayar balik prinsipal mulai sekarang. Sebenarnya, lebih kurang 15% daripada hutang kerajaan adalah dalam bentuk komitmen jaminan dan hutang 1 MDB. Antara 2008 hingga 2017, hutang kerajaan persekutuan meningkat lebih 120%. Tetapi yang lebih ketara ialah jumlah jaminan kerajaan yang meningkat lebih 240% dalam tempoh yang sama. Kerajaan telah mewarisi keberhutangan yang tinggi dan kapasiti untuk membayar komitmen kewangan yang lebih rendah. Selain daripada hutang kerajaan persekutuan, kerajaan perlu menanggung komitmen jaminan seperti 1MDB, SRC dan SSAR. Kerana projek-projek ini tidak menjana pendapatan bagi membayar prinsipal dan faedah pinjaman. Yang lebih menjedihkan banyak di antara pinjaman ini kita langsung tidak tahu apa hasilnya. Analoginya ialah seperti dialami ramai penjamin pinjaman kereta. Kawan lari, tak bayar bank. Kereta hilang, kita yang kena bayar. Begitulah keadaan yang tentang banyak hutang legasi yang kita warisi hari ini. Kerajaan telah melunaskan sebanyak 12.4 bilion ringgit hutang 1 MDB dan 3.1 bilion ringgit hutang SRC. Baki hutang merangkumi prinsipal dan kupon keuntungan faedah bagi bond, sukuk dan pinjaman berjangka adalah sebanyak 39.8 bilion ringgit bagi 1 MDB dan 2.57 bilion ringgit bagi SRC. Bagaimana untuk move on? Kerana sebab perlu berbayar berbilion-bilion untuk pinjaman ini. Kita tak dapat menggunakan dana ini untuk dibahagikan kepada rakyat semasa pandemik ini. Bayangkan berapa ramai yang kita dapat bantu dengan jumlah ini. Akhir kata, rakyat harus maklum bahawa kesemua pinjaman yang digunakan untuk membiayai program kerajaan direkodkan dalam penyata kewangan kerajaan serta akan diaudit. Kesemua pengiraan kita, proses pinjaman dan sebagainya adalah mengikut amalan biasa kerajaan yang telah dipraktikkan di Malaysia sejak dulu lagi. Sekian, terima kasih.